Assalamualaikum. Hi, welcome to MHB East. Satu kawan motor dia leaking. Coolant dia leaking lah kat bawah. So bila check dekat water pump dia ada leaking. Kalau tengok dekat sini water pump okey, cuma o-ring dia dah haus. Kalau tengok situ anak panah tu, o-ring dia dah haus, dia dah nampak rata dah tu. Bila rata dah tu maksudnya situlah kemungkinan dia akan leaking. Coolant dia akan keluar kat situ. So salah satu cara dia kena tukar sebiji water pump. Kalau tengok sebelah-sebelah ni, yang hasil ni dah haus, nampak ada data. Kalau yang baru, nampak o-ring getah dia timbul. Boleh nampak beza dia. Kebiasaan kita akan tukar baru terus. Jaranglah tukar o-ring saja. Kebanyakannya semua tukar one set terus. Biasanya jadi untuk motor yang lama lah. Tukar water pump baru, so kita masuk coolant baru kita akan refill. Ni kita pakai Toyota coolant campur dengan air biasa. Bagus coolant ni bagus, sangat bagus. Saya pakai mula-mula standard, kalau jalan tu 90-95 ke atas. Bila dah pakai ni jarang lah dapat 95, paling tinggi pun 93. So kita double checking, dia dah okey sebab baru kan, tak ada leaking. Okey, itu saja video untuk kali ini. So kalau untuk ada apa-apa pertanyaan tentang motor TNT 600 khususnya, atau apa-apa motor lain pun boleh, anda boleh contact dekat nombor di bawah. IC dia Abang Azam, dan yang kedua Rin. Saya sertakan nombor dia dekat description di bawah. Malu-malu datang. Okay, so jangan lupa subscribe, like dan share.